Tunisia, PKTV, PSN, SMK Pakai Terengganu. Hari ini kami bawakan kepada anda semua corak-corek keputusan pertandingan video pendek sempena Hari Buku dan Hak Cipta Sedunia bagi tahun 2018. Kalau korang nak tahu, jom check it out. Sebelum kita mengetahui siapakah yang bakal menjadi pemenang, jom kita saksikan ramalan terlebih dahulu. Saya rasa sekolah yang menang ialah Sekolah Menengah Sultan Sulaiman, PKTV. Dan semestinya lah cikgu mengharapkan sekolah cikgu. Sekolah Menengah Pasar Pantai, SMK Padang Kemunting, Spark Channel. Sekolah SMK Sultan Sulaiman. Mencapai kemenangan dalam menghasilkan video pendek ini sebenarnya antaranya adalah kerjasama yang erat antara kru TV juga dengan guru sendiri dan kerjasama yang jitu juga daripada pengurusan sekolah di mana membenarkan kami untuk merakam aksi-aksi sepanjang menghasilkan video pendek. Sebenarnya kita memang ada perancangan untuk memastikan the next jadi kita nak pastikan pada dia. Perancangan jangka panjang tu kita akan buat bermula dengan menghasilkan video-video lah. Walaupun tiada pertanyaan, kita bersedia dekat sekarang. Dan memperlihatkan pelajar sangat kreatif dan inovatif dalam menghasilkan video ini. Jadi saya melihat bahawa platform TV PSS ini benar-benar memberikan impak kepada sekolah-sekolah negeri Terengganu khususnya. Ucapkan kepada Spark Channel dan juga My SK KGB Channel kerana telah berjaya Johan! Dan kami berharap agar TV PSS di negeri Terengganu terus cemerlang dan sukses. Bye!